Baik, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton. Masih lagi bersama Map Malaysia untuk perkembangan cuaca pada petang ini. Kita terus kepada paparan carta angin permukaan yang mana negara kita menerima luruan monsun dari arah timur laut ke semenanjung Malaysia khususnya dengan kelajuan yang agak sederhana kuat iaitu sekitar 20 ke 30 km sejam. Sehubungan dengan itu, amaran peringkat cuaca buruk dan waspada masih lagi dikekalkan melibatkan daerah Kemaman, Kuantan, Pekan dan juga Rumpin di sekitar negeri Pahang, manakala amaran cuaca waspada iaitu hujan lebat yang dijangkakan berterusan berlaku melibatkan negeri-negeri yang dilorekkan dengan warna kuning dijangkakan akan berakhir pada tengah malam nanti sehingga 24 November 2019. Kedua-dua amaran ini adalah berbahaya kepada semua kawasan yang berkedudukan rendah kerana boleh mengakibatkan banjir di beberapa kawasan terbabit. Sehubungan dengan itu, Met Malaysia menasihatkan penduduk setempat agar sentiasa berwaspada pada ketika ini. Amaran keadaan angin kencang dan laut gelora juga telah pun dikeluarkan oleh Met Malaysia bagi kawasan perairan yang dilorekkan dengan warna kuning termasuklah perairan Kelantan, Terengganu dan juga Pahang sehingga 27 November 2019 iaitu ketinggian ombak yang boleh mencecah sehingga 3.5 meter bersama kelajuan angin yang mencapai lebih daripada 40 km sejam. Kita perhatikan pula kepada amaran kepada paparan imej gema radar yang terkini yang mana hujan lebat berseteri buk peti yang sedang berlaku di hampir keseluruhan negeri-negeri pantai barat semenanjung Malaysia termasuklah di sekitar pesisiran pantai timur semenanjung Malaysia ini masih lagi berterusan dan dijangkakan akan mula reda menjelang malam nanti. Ribut peti yang sedang berlaku di sekitar pedalaman negeri Selangor termasuklah di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya dijangkakan akan berakhir dalam tempoh 2 hingga 3 jam dari sekarang. Seterusnya untuk negeri Sabah dan Sarawak pula, ribut peti yang sedang berlaku di hampir keseluruhan bahagian di negeri Sabah ini dijangkakan akan mula reda menjelang awal malam nanti, manakala ribut peti yang sedang berlaku di bahagian barat Sarawak diramalkan akan berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Hujan di satu dua bahagian juga dijangkakan akan mula masuk menyebabkan pedalaman negeri Sarawak pada awal malam nanti. Sekian saja info cuaca untuk petang ini. Seterusnya kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di Malaysia sepanjang malam nanti. Assalamualaikum.